I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new block, where it at? Damn, bitches on my line, and you know they come strapped. Don't stop, what it not, 45, stop it, cash right, yo. How you fucking with these hoes, I'm... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Emylia binti Majlis dari Teknologi Elektrik. Saya ingin berterima kasih kepada guru-guru bengkel saya kerana telah mencalonkan saya dalam Ahli Majlis Mesyuarat AMM pada tahun 2023 ini. Manifesto saya ialah menyediakan rak atau ruang yang sistematik untuk memudahkan pelajar menggunakan peralatan elektrik. Sekian, itu sahaja manifesto daripada saya. Terima kasih. 45, stop it, catch like, yo. How you fucking with these hoes up?